Akademi Pengajian Al-Quran APAK Sempurna ini telah diasaskan oleh Institut Pengajian Al-Quran IPAK, Masjid Tun Abdul Aziz Petaling Jaya Selangor. IPAK berperanan dalam pembelajaran, pengajian, pemahaman, penghayatan dan pengaplikasian ilmu Al-Quran. Program teras IPAK ialah pembasmian buta huruf Al-Quran melalui kaedah Abahata yang terbukti mudah, cepat dan efisien, membolehkan seseorang membaca dengan asas tajwid dan menulis rasam Al-Quran dalam tempoh 20 hingga 30 jam sahaja. Keberkesanan Abahata adalah berfaksi kepada ciri-ciri titian ingatan yang memudahkan daya ingatan bacaan, modul pergerakan anggota membantu mengenal fungsi baris, penulisan imla'iyah dan kitabah memahami fungsi-fungsi baris, fasohah memantapkan sebutan makhraj, modul pemahaman tajwid, pedagogi pembelajaran tersusun dan alat bantuan mengajar termasuk teknologi audio. Di Sabah, Abahata telah mencapai keberhasilan membasmi buta huruf Al-Quran dan melahirkan tenaga pengajar melalui program-program di Kota Kinabalu, Ranau, Keningau, Membakut, Tawau di Ladang-Ladang Sandarbi, di Ladang Tiger, Ladang Morotai, Ladang Imam, Ladang Monstin, Ladang Giram, Ladang Sunggang, Ladang Jelata Bumi, Ladang Binuang dan Sekolah Kebangsaan Taman Tawau. Kumpulan-kumpulan lain yang telah mendapat manfaat Abahata ialah Orang Asli di Pos Pantos Raub, Pekan, Gua Musang, Kuala Kansa, Trolak dan Sungkai. Kumpulan mu'alaf seperti China, India dan Filipina. Kanak-kanak seperti Kafa Integrasi Al-Aziziyah, Sekolah Agama Negeri Sabah, Rumah Anak Yatim Sultan Ahmad Shah dan Malahan Anak Berusia Seawal Umur 4 Tahun khatam dalam tempoh 6 bulan. Belia dan dewasa pula seperti Entiti Koprak, Sandabi dan Isuzu DRB. Institut Pengajian Tinggi seperti Kolej Nusi Islam Antarabangsa Selangor dan Universiti Melaya dalam kursus pengajian Al-Quran cara pantas serta Koryah Masjid-Masjid. Anak-anak istimewa iaitu Autistik Fakih, Autistik Belia dan anak-anak gelandangan SBJK, Chowkit, Muslim Buta Huruf Al-Quran Antarabangsa, Amerika, China, Yunan. Sementara di luar negara pula, Abahata telah digunakan di tempat asalnya di Indonesia, Kemboja, Komuniti Diplomatik Negara-Negara Islam, Canberra, Australia, Maldives insya-Allah. Maka dengan tertubuhnya APAK Sempurna, ia akan menjadi pengkalan utama meningkatkan kesedaran demi pembudayaan ilmu Al-Quran, membangun masyarakat dan generasi jeli Al-Quran di Sempurna, melahirkan tenaga penggerak pembangunan pembelajaran Al-Quran, peningkatan penghayatan pengajaran ibrah ilmu Al-Quran dan melahirkan para hufaz berprestasi tinggi. APAK ibarat mutiara menyinari pengembangan ilmu Al-Quran di Timur Sabah.